Langsung ke kram minggu kui, langsung ke tuna. Fasa, nah iya lu mente. Isi bojala, mari ini profile. Profile lah mungkin about. Abang mau jauh amang gitu mah. Nomor koma tuh tay. Raming change lah tay. Sob lah tay. Nah kamu ya kui general. Language, religion views, politik views. Nah insya Allah tay. Ada satu ni, nama baru tu change tahu tak cak? Itu mana tu? Nahi, only me tu senang tu mana tu? Nah friends dan friends ni pun tu public tu public, only me. Kau kata orang kau kata kau kata nama tu tu dah ni, mana tu orang? Mana tu kita?